Alright. What the freak? Woi. Hang siapa? What the freak? Aku ni berloncat-loncat, babe. 1, 2, 3. What's up guys, welcome back. Moeza di sini. Selamat datang untuk another Hindi Horror Game yang berjudul Romod ataupun Romud. Okay, so game dia genre first person psychology horror games. Dia bergantung kepada suasana apa benda apa aku tak pasti. So kita tengok je lah apa akan berlaku in the gameplay. Let's go. Destroy them all. Tiba. Ui. What? Hello. Tiba dekat sini. What the freak? Hey. Assalamualaikum. Ni lagi. Assalamualaikum. Siapa di dalam? Aku di luar. Wait, what? Betul ke tak betul game ni? Eh? Ah, betul tak aku cakap? Game ni psikologi. Psych. Game ni psikologi. The freak. Hello? What is going on? Tiba pula tak boleh masuk. Aku dah buka pintu. Keluar pintu lagi. So sekarang ni dia nak suruh aku buat apa? What? What? Sometimes you have to plunge into darkness to get out of the closed loop. Press F. Oi. What? Hey, what? Oh. Yo. Wait a minute. What type of game is this, bro? Oh, main-mainkan minda aku eh. Bahayalah. Hey. Hey. What is going on? Kenapa kita jalan sengit? Hi. So, what the freak? Bro, aku pa. Hello? Oi. Uh-oh. What the freak is this? Hello? What am I doing? Wait, what? I'm not sure kita buat benda yang betul, tapi aku rasa kita dah hapuskan satu daripada 5 tadi objektif kita. Mungkin dia suruh kita hancurkan benda tadi tu yang tergantung tadi tu. Tapi aku rasa. Alright. What the freak? Woi. Hang siapa? What the freak? Aku ni berloncat-loncat, babe. Bro, seram shoot. Hey. Hey. The freak are you? It doesn't make sense. Betul? What the freak? Bro. Kita dekat sini balik. Alright. I? What? Why are we... Kenapa kita jalan mengiring?
Bro, pening aku main game ni. By the way, aku akan letakkan link dia dekat description ni. Korang boleh check sendiri game dia. Hello? Korang boleh check sendiri. What is going on? Hey! Siapa di situ? Bro, seriously, kalau kau layankan game ni sorang-sorang macam aku sekarang ni, memang meremang bulu roma kau, dok. Tak tipu. Tiba-tiba ada lift pula kat sini. Yo. Siapa tu? Hey. Hey. When will it end? Let's go. Alright, tiba-tiba kita kat dalam lift. Hai. What? Bro. Ni orang kata, orang kata apa ni? The Fallen Angel. Macam inilah bentuk dia. Diorang cakap. By the way, mungkin. Yup. Kita kena kejar suara tu, guys. Alright. Hey. Betapa beraninya aku, guys. Man, takut-takut juga. Berani-berani juga. Mana dia ni dah? Alamak. Dah sampai sini dah. Wait, what? Hey. Hey. Kenapa bunyi dia macam cium bakar? Siapa di sana? Jaga-jaga. Aku dah silat. The freak. Semuanya gelap. Yo yo yo, suara tu dah dekat. Aku rasa kita dah dekat dah ni. Wait, what? Jalan mati ni. Alright. What? Alright. Okay. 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 So, kalau kita, okay. So tadi kita kat sini. Oh, alright, alright, alright. So dia just orang kata apa? Teleport. Okay, contoh kalau aku teleport. Okay, aku teleport ke sini ni gelap. So tak ada apa-apa. Oh, kat sini balik. Alright. So kalau aku teleport lagi, aku akan kat sini. And then aku tekan balik, aku dekat sini. Alright. Okay, aku dah faham. Okay, senang. Ai. Bro, dalamnya koridor dia. Aku boleh cakap, bro. Tak ramai orang berani, bro, layan game ni. Ha, bro. Mana ni? Beranikan diri. Yap, dah dekat dah ni. Let's go. I don't want. Okay, let's more. One more guys.
So probably kita. Ah, mak kau. Shoot. Woi. Putang Ina. Kambing gini. Terkejut. Kau main kasar kau eh. Right. One more. Nasib baik aku tak tercampak aku main mouse. Alright. Okay. So bunyian dia tu sakit dekat aku bro. Kita okay, benda ni kat sini aku rasa. Ni apa? Valve ni boleh buka ke apa? Oh. Alright. Okay. Yo. Siapa tu? What? Lah, Danny punya. Alright. Let's go. 5 out of 5. And jump scares ke apa? I'm prepared bro. Aku dah tahu lah taktik korang. Hey. Hai. Siapa di situ? Sunrise. Oh, matahari. Let's go. Alamak, kacang ni game ni. Alright lah guys, so itulah the remote psychology game. Dia menteskan kau punya minda. Itu saja game dia. Aku macam biasa aku akan letakkan description dia. Aku akan letakkan link dekat description dia. Korang boleh check kalau korang nak cuba kesekan sendiri. So sampai kita jumpa lagi in the next video. Aku Muzai akan jumpa korang lagi. Muzai, peace out. Jumpa lagi. Bye.